Hai, assalamualaikum. Dia masak hari ini, Bu nak masak baru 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 goreng sambal. Ini paru-paru yang dah Ibu rebus. Bahan yang lain, gula melaka dengan serbuk perasa, ajinomoto sikit, garam sikit. Lada sudah di blender. Cili kering ah. Serai satu batang bawang merah 2 biji, halia sedikit, bawang putih 4 biji, cili merah besar 4 biji, cili padi 5 biji, kiup ayam 1 ah. Masukkan sedikit garam, serbuk kunyit, sedikit tepung beras, pas tu gaul lah. Tangan ni bersih ni, dah basuh dah. Sebelum di blender, bahan-bahan ini kita iris dulu. Minyak dah panas, masukkan paru-paru yang dah tumur dengan kunyit dan tepung beras tadi ya. Goreng yang pertama dah masak dah. Dah keras dah. Dah rangup bukan dah keras.
masak yang kedua. Kedua dah masak dah. Nak cepat anuk dah. Ini dah masukkan gula melaka tadi ya. Dia tutup pula video tu. Masukkan bahan serbuk rasa cukup. Garam dengan asam keping dan ajinomoto sedikit. Masukkan sedikit air. Masukkan paru-paru. Masukkan petai. Papa dan ibu dah pun masak. Dah boleh tutup api dah. Petai tu biar dah garing sikit.